memberikan penanaman dan pemprosesan serta mengeksport, dan ia akan menjadikan pulangan yang terbesar untuk Kerajaan Negeri Selangor. Saya ambil satu contoh di mana tanaman sawit satu ekar boleh mendapat RM3,000 untuk setahun. Ganja pula membawa pulangan RM9 juta setahun. Satu ekar RM9 juta setahun dengan 3 kali harvest. Sekiranya kita di Selangor ini boleh mengusahakan lebih daripada 100 ekar, kita menjadi pengeluar terbesar dunia. Jeram. Dan Jeram. Selangor akan menjadi... Nak rasa ke? Alon, boleh. Sila, denggil. Adakah, terima kasih Yang Berhormat Speaker, adakah Jeram ingin mencadangkan satu jawatan kuasa untuk... mempertimbangkan cadangan agar penanaman ganja ini untuk tujuan perubatan di kawasan Jeram. Terima kasih, Yang Berhormat Speaker. Itu terpulang pada pihak Kerajaan Negeri, adakah perlu dijadikan sebagai anak syarikat dan sebagainya, sebab ia membawa